Oke, rugi lah. Sampak pun. Boom! Manlat top! Kepala kamu udah datang. Lagi bau! Yo! Yo! Boleh lagi, aku boleh, aku ada arti lagi. Ni aku tak akan gila awak gameplay ni. Kau tengok aku MVP eh. Boleh Madi, percaya Madi. Allah, tadi aku pakai ambil asasi pun dah betul lah tadi. Aku pakai ambil asasi ni sakit kan. Rugilah. Ni ulang man. Ulang. Terus. Ah, sempat pun. Ha? Ali, yes feeling. Oh, jom sambung macam tu lah sekarang ni, bau. Boleh je. Tapi at least kau slowkan dia. Dia retri ya. Dia sudah retri. Thank you, Wan. Eh, Ali kat mid. Boom! Manlat top! Kepala kau mau datang. Lagi bau! Aduh, yo! Yajib an nasta'id sharafana. Mai, lembutnya dia. Adi. Apa dia datang? Dia teretri je, Madi. Tak bergerak tu dia. Sini, botak sudah, Madi. Oh, yul. Bajunya. Dan apa yang abang pakai tu? Astro. Tak ada skill abang. Mati lah abang. Tapi kalau datang kereta ni. Oh no. Datang. Okay. Selamat. Suruh mandikan aku dah confirm savage. Boleh. Kalau dia tak ramai macam mana ya? Hilang terus. Okay, dah tambah nyawa dah. Ger. Memang makan cemek bodoh Ali ni. Bapak di hitam. Makan cemek je. Aduh. Ai? Apa dia main-main macam gitu? Main apa? Boleh, tak ada masalah pihak. Save sekali guys. Apa tu? Apa dia? Lok bagi lah kita. Tak lompat gila ni pihak. Apa? Tak lompat pun. Tak lompat. Siklop lah tadi tu mati. Oh ya.
قلبي ينشد لهتافي في عشيرتي في المعركة. ريندو اكس لا ابو تو ريندو اكس قتل العدو اكس ذات وود وو ingat elemen tadi nonton tolong fix mati lawan min alfar aduh ih sakit wudu enggak boleh berarti nih main kalau lu teman sakit tuh hit sih main boleh lagi boleh lagi aku boleh aku ada ulti lagi boleh boleh men jangan kau takut jangan kau pernah panik main sakit tuh bo sakit tuh bo Tati. Mana Moscow dia? Di sini nih. Oh, di sana dah. Power bomb, full power. Hei, kenapa tak kena dia? Terang gupa nyawa dia, Mai. Macam ular. Ya, aku arti dia tak rasa, eh. Dia punya. Macam ular. Inspire. Woi tolak menolak. Mungkin lah, mungkin lah, mungkin. Eh ada kereta, kereta, kereta. Asbahat aradi al-kafir al-qahir. Semua nak bunuh aku. Kenapa dia dua ni? Kawan mah. Aku tank je kot. Tolong saya. Aku boleh hulu-hulu lagi ni. Mari, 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 mari. Ibda'il husum. Hai. Moscow dah stun lah. Ah, ya. Wudu lah. Oh, hidup lah aku. Kerasnya belum ni. Tak mau mati tau. Aku rasa aku yang Dracula sebenarnya ni. Eh, tolong eh. Sniper. Tolong. Tolong. Aduh, thank you Farid Udin untuk 75. Jadi saya lah orang ni geng, Dracula yang sebenar geng. Tolong geng, tolong geng, mati aku geng. Ini betul tak? Tadi, tadi. Tadi Dracula geng, sampai 3 orang lanyak, habis. Siknya budu, budu. Eh, bila apa pakai saya pakai ni? Musik, musik. Apa tu? Fighter. Bukti-bukti rosak, man. Dia rosak di baju aku ni. Barbie betul cipta rompak betul. Sakitnya? CD biru ke, man? Ulang. Ah, okay lah aku baca nyawa aku. Untuk nyawa aku pula. Oh no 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 no, bahaya ke, bahaya ke. Tak kena. No. Lagi! Disim ke lu? Very very hot lah untuk orang bunuh saya. Bila asyik ni? Blok last ni. Thank you Farid! يجب أن نستعيد شرفنا. الله مأبو. سو. ريبو. أبي. با. ما بي بدو بيتورو كيت. أكيدو. بدو. البرج الداخلي يتعرض للهجوم. دبالي دبوا دبالي دبوا. Main di top main. Oh! No. Mati lah aku. Sakitnya. Eh, sakit lah geng. Moscow tu. Terlampau. Sakit no, di hitnya. Eh, bisa tahan aku. Stun dia satu saat, mati dia. Satu saat je aku perlukan kau stun dia. Tak pening ke telur, pusing-pusing. Tak pening, tak pening geng. Makan Panadol ni. Tak mabuk.
خرجنا. ما ليش ما ليش اسمع لي. Bukan main, bukan main. Aku boleh jual dulu, lastnya. Buat beli, beli ammo pun okey juga. Mana dia punya Johnson? Eh, babi kau backpack kamu tu, babi kau lancau. Aduh, aku kena dengar tu. Pantai, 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 pantai. Ah, aku boleh tak ada Harley punya ni. Damage ah. Damage aku bet aku lawan. Legap, main belakang kita. Sakitnya. I'm alive, boys. I'm alive. Tidak nak main camp mamak tu. Dia umin. Kau sini kau. Pusing ah kau. Ayo. Ayo yo yo. Ada tiba di. Woi, aku arti aku baru siap. Oh no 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 no, this is not good man. Aduh, arti saya sikit lagi. Kata saya ketok. Bang. الثبات يجلب النصر. إن كان برو با. ما أنت بول بول. جاتي لامو. Woi, macam tu macam menang. Aku rasa dia mesti hentak meja orang tu. Kau memang the real Amy. Kau umpun tak meja tu. Kau memang stopper, tak ada obat man. Expert Wisman 23. Ya ni aku komen ya, aku komen. Boleh ni ya. Kau tulis apa? Kau tulis easy. Aduh, hati. Ya, easy peasy.